Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat biasa tanya kat Nabi, "Ya Rasulullah SAW, kami ni nanti berhimpun ramai-ramai ke akhirat ni, lagu mana ni? Nabi cam kah?" Yalah, dengan umat Nabi Musa, umat Nabi Adam apa semua tu, jadi lagu mana? Maka Nabi kata, umat aku akan berkumpul ke hari akhirat dengan bercahaya badan mereka sebab kesan berwuduk. Dia panggil ghurul muhajjalin. Oleh itu, ada satu doa yang nak memelihara cahaya di badan kita ni supaya sentiasa bercahaya. Jadi macam mana nak pelihara cahaya tu? Ini doa dia. Surah At-Tahrim ayat 8. Saya baca, tuan-tuan ikut. Boleh? Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Sekali lagi. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Pandai. Dah boleh sambunglah tu. Wallahu alam, satu hari satu doa.